Cubaan untuk melarikan sebuah kereta proton pesona akhirnya mengenai padah apabila seorang suspek lelaki disiasat kerana menculik 6 murid sekolah di Kundasang semalam. Ketua Polis Daerah Rana, Deputi Superintendent Simi Lomudin berkata, kes berkenaan melibatkan seorang lelaki yang cuba melarikan kenderaan milik orang lain. Namun secara kebetulan terdapat kanak-kanak sekolah di dalamnya sewaktu kejadian. Suspek disiasat mengikut Seksyen 365 Kanun Kesiasaan kerana menculik, manakala Seksyen 379A Kanun Kesiasaan bagi tuduhan mencuri kenderaan. Semalam, tulas video seorang lelaki di berkas polis dan orang awam selepas mencuri sebuah kenderaan pukul 5 petang.